Tapi lelaki suka lelaki tu memang kita nak adakan satu perbincangan. Sebab ada yang tanya dekat threads, kalau suka lelaki memang auto jadi bodoh Sendok goblok. So kita baca komen-komen orang lain. Betul sangat. I paling louder kalau soal lain. Tapi kalau soal lelaki auto jadi bodoh bingai. Lepas tu ada yang kata bukan bodoh, kurang cerdik. Contohnya kurang cerdik nak buka penutup botol. Tiba-tiba lemah. Padahal sebelum ni kau boleh tukar tayar kereta seorang-seorang, kau boleh angkat. Ais ke? Perempuan suka lelaki tu normal lah jadi bodoh. Tapi lelaki suka lelaki tu memang cinta itu membutakan mata. Betul? Tapi okeylah, cinta membutakan mata daripada standard society dia tak handsome, kau rasa dia handsome, okey, tak apa. Tapi kalau dah dia tibai kau masih suka dia, tu bukan buta. Itu bengap nama dia. Memang fuck. Kau tahu lelaki ni ada sisi-sisi red flag dia, ataupun kau tahu perempuan ni ada sisi-sisi yang kurang menyenangkan, tetapi kau masih go on. Sebab apa? Dah cinta. Kalau kau cinta, you make a lot of excuse untuk orang tu. Kau kata macam Tak apalah, boleh ubah. Tak apalah, memang dia macam tu. you tolerate all these things sebab nak tak nak kau nak dia. Duk mati kau nak dia je. Then it's on you lah. As long as bercinta berpada-pada dan cinta yang pertama tetap Tuhan. Ingat.